tahu, bola. Tahu mana main. Okey, masuk. Jangan tengok muka orang, just main bola je. Minta. Ball, ball. Masuk bola. Awak tunjuk kat saya apa boleh main. Boleh. Right. Awak nak malu? Awak ada telinga? Ada. Saya pun ada dua telinga. Right, come on. Tunjuk saya, awak nak main. Come on, come on.
One of you. Hey, go back. Marker. Max three. Dia nak pergi tengah. Okay, dia nak pergi tengah. Daniel. Okay. Masuk dalam. Daniel. Yeah.
communication. I want to see that communication. Good, William. Leave it, leave it, leave it, leave it. Mark up. Good job, good job. It's okay, it's okay. Same thing, same thing, same thing. William, William, mark up. Ah, good decision. Good, let's go. Sam, control it first. Oh, unlucky that. Good one. Ryan, behind you, Ryan! Go one! We got this! Bukan inspire. Ada ke bang? Ha?